Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam kuasa ketiga. So, tajuk kita ialah impak ya, keretakan dalam DAP pada PRK dan PRU. Okay. So, jika audio jelas boleh tolong maklumkan di ruang komen, share ramai-ramai dan sertai juga telegram saya ya. Regi Jesse Rita Odin dan kalau anda menonton di Facebook, tekan butang subscribe di atas kalau di YouTube tekan butang member atau join di atas baik uh, saya ditanya apakah komen saya berhubung keretakan dalam DAP dan pertanyaan ini tak ada kaitan dengan pilihan raya tapi saya dengan sendiri mengaitkannya because i feel it's more meaningful jadi saya membuat tajuk impak keretakan dalam DAP pada PRK dan PRU sebab saya secara peribadi jangka PRU tahun ini. Now, pihak yang bertanya adalah pro kerajaan. Dan uh, dia dia kata Regi cakap je, Regi di tengah. Tapi Regi tak pernah beri nasihat membina kepada parti-parti kerajaan hanya memberi kritikan membina pada PAS dan sebagainya. Okey, bagi mereka yang ikut saya, awak tahu ini tidak benar. Malah kebelakangan ini saya banyak memuji AMNO pada tahap tertentu dan kritikan saya pada PAS tidak semestinya membina. Saya memang rasakan banyak kegagalan. Dan mungkin pihak yang bertanya lupa bahawa hanya beberapa minggu yang lepas apabila uh, berlaku satu peristiwa dalam DAP ya di mana uh, seorang uh, orang kuat Lim Guan Eng dalam satu majlis di Pulau Pinang saya kira untuk meraikan Lim Kit Siang dia telah me ya menimbulkan satu kekecohan dengan membuat uh, dengan memarahi Anthony Lok. Ya, dengan memberi bayangan bahawa ada keretakan serius dalam DAP, bahawa ada rasa tidak hormat atau tidak suka pada keluarga Lim. So benda tu memang terjadi. Okey. So saya telah menasihati DAP pada ketika itu. Ya, walaupun saya adalah orang sama yang dulu bila DA, beberapa pemimpin di mengeluarkan kata-kata berancun, saya tegur dan saya tanya mengapa tidak ada siasatan. tanjat. Tapi saya sebenarnya memberi nasihat pada DAP. Natijah kekeretakan. So, tidak benarlah saya hanya aa, bertumpu pada mana-mana pihak. Siapa-siapa pun saya beri pandangan. So, pada DAP, untuk sekarang ni keretakannya setelah saya mula-mula Me, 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 bercerita berkenaannya kemudian disusuli dengan peristiwa yang berlaku dan kini sudah ada laporan-laporan media ura-ura uh, malah ada dakwaan yang lebih uh, deklaratif maknanya ya, mengesahkan benda itu berlaku iaitu us, keretakan antara kumpulan Lim dengan kumpulan Anthony Locke ya malah ada dakwaan-dakwaan uh, ada usaha menyingkirkan Lim Guan Eng bukan sahaja daripada majlis pusat tetapi daripada pengerusi DAP dan nak gantikan Chow Kau Niao dengan uh, sebagai pengerusi DAP dan sebagainya. So maknanya tidak ada Lim Kit Siang pengaruh Lim ataupun kumpulan Puak Lim lagi. So benda ni sudah sekarang semenjak saya mula-mula memberi nasihat kepada DAP benda ni sudah kira tular dan media-media melaporkannya. So it's no longer a secret. Now, apakah natijahnya? Okay. Saya, kalau anda ingat lagi live saya dulu, saya cerita orang Cina di Malaysia, dia mudah, dia hanya pentingkan dua perkara. Perkara pertama ialah ekonomi. Bukan ekonomi negara secara am um, tetapi ekonomi mereka. Peniaga-peniaga, orang biasa, adakah ekonomi mereka, poket mereka terjejas? Dan yang kedua, pendidikan. Dan untuk dua perkara ini, mereka pentingkan satu suara yang kuat, yang lantang, yang berani. So, China untuk sekian lama sebelum DAP mula-mula naik, dia tolak sebenarnya DAP kadang-kadang DAP naik sikit, turun naik, turun macam tu sebab dia tidak yakin dengan DAP dan dia yakin dengan MCA kerana bukan sebab dia setuju sangat cara MCA bersuara kerana sudah ada rungutan bahawa MCA ni uh, harimau yang tiada taring. Dengan amno dia takut dia kecut. So Memang ada rasa tak puas hati Tapi secara keseluruhan Bagi mereka MCA adalah suara lantang Suara kuat mereka Jadi di bawah pentadbiran Mahathir Dia dapat sokongan China Di bawah pentadbiran Bila pentadbiran Mahathir berakhir Mula-mula Pak Lah dapat juga sokongan China Tetapi apabila pentadbiran Mahathir berakhir dan pentadbiran paklah dibelengui dengan skandal tertentu. Maka pada ketika itulah China dan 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 ekonomi bukannya begitu baik pada masa itu, China mula bimbang berkenaan masa depan ekonomi mereka. Ini memberi ruang kepada mereka untuk melihat persekitaran mereka. Adakah suara kita tergugat Nah, pada masa itu, malah pada masa Mahathir lagi sudah ada keretakan dalam MCA. Ada kumpulan, masa Lin Leong Sik masih stable. Kemudian selepasnya ada kumpulan uh, tim A, tim B. Yeah. Even masa Lin Leong Sik sudah ada tapi tidak begitu nampak, selepas itu mula nampak. Ada tim A, tim B. Dan keretakan ini memang jelas. Memang makin nyata tetapi bila mereka melihat DAP DAP mereka melihat satu suara di yang yang rapat dengan seorang bekas timbalan perdana menteri dan menteri kewangan iaitu Anwar Ibrahim dan mereka sepakat di bawah genggaman Lim Guan Eng dan mereka mesra dengan Anwar tetapi mereka ada suara. Mereka bukannya di bawah bayang siapa-siapa. Jadi kalau MCA tak ada taring, mereka ada taring. Now, China sayang MCA sebab MCA ni is cultured. Bukan hanya berwawasan tetapi penampilannya adalah matang, lebih bertamadun, lebih apa yang China Uh, mahukan sebagai image mereka. DAP bagaimanapun ada kelantangan dan perpaduan dan mereka rapat dengan seorang yang pernah menjadi timbalan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan boleh jadi pengganti MCA dan PKR boleh jadi pengganti UMNO. Jadi, bila ada keretakan dalam DAP, uh, MCA, mereka mula melihat ke arah DAP dan itu pada 2008 telah menjurus kepada kejatuhan Pulau Pinang melibatkan parti gerakan. Now, gerakan ini bukan MCA tetapi gerakan juga dilihat sebagai di bawah UMNO, takut pada UMNO, di bawah masa itu Kosukun dan uh, kalau nak ganti gerakan dengan MCA, MCA pun retak pada masa itu, pengerusi MCA Pulau Pinang ialah uh, Datuk Kui Kahua. Uh, dulu masa itu, kawan saya. Saya pernah berkempen untuk dia pada masa kejatuhan itu. Saya berkempen untuk dia uh, pada ketika itu. So, uh, China berani, mula berani nak melihat alternatif di Pulau Pinang. Seluruh negara tak berani lagi tapi di Pulau Pinang mereka melihat alternatif. Kemudian rupa-rupanya boleh mentadbir dengan jayanya di Pulau Pinang keyakinan China bertambah beransur-ansur mereka meminggirkan MCA. Puncanya apa? Keretakan. Dan setiap 16 hingga 20 tahun China lazimnya membuat penilaian sepuluh. Setiap 16 hingga 20 tahun DAP akan naik sikit kemudian turun kemudian naik sikit jadi DAP tahu benda ni. Jadi pada masa itu ramai juga terkejut weh boleh ke benda ni berlaku so jangan terlalu yakin kerana kejutan boleh berlaku sekarang ni sekian lama DAP ni stable dianggap tidak ada perpecahan dalam dianggap lantang dianggap sepakat tetapi akhirnya bila menjadi sebahagian daripada kerajaan China mula melihat ada banyak benda yang dijanjikan tidak berlaku. Mereka mungkin akan salahkan Anwar tetapi mereka juga mungkin akan fikir, eh sekarang DAP dah berkuasa. Mereka lantang, mereka sepatutnya berbeza dari MCA tapi sama aja. Malah ada pemimpin DAP di siasat dan sebagainya. Mengapa benda ni berlaku? Mengapa benda ni tidak di mengapa benda tu tidak ni? Mengapa bila jadi masalah-masalah ha, seperti dari dulu-dulu berlaku kan Bila uh, orang bising, Amno bising, Dr. Akmal bising Mengapa DAP tidak boleh uh, tepuk meja dan kata ini tak boleh, itu tak boleh Mengapa keadaannya sama seperti MCA di bawah Amno dulu So benda ni akan mempengaruhi China Tetapi tidak cukup untuk menyebabkan peralihan besar tetapi sekarang berbeza dengan dulu. Kalau dulu barisan MCA bukan sebahagian dari uh, bukan berkawan dengan DAP. Sekarang barisan berkawan dengan DAP. Jadi bila China fras, ya, ada risiko sokongan China beralih kepada barisan. Dan kita melihat benda tu di Makota di mana seluruh penyokong China Pakatan Harapan yang keluar mengundi telah mengundi calon AMNO. Now. Saya mengaku mereka teruja sebab jentera perpaduan. Jentera perpaduan di mana DAP, MCA semua berkempen sebagai satu suara, maka China teruja, suara mereka meningkat. Tetapi di sebalik pengujaan itu juga adalah penerimaan terhadap MCA dan UMNO. Okay. Dan sekarang selepas mahkota, mereka melihat DAP sudah berpecah. So dalam keadaan mereka boleh terima MCA kembali, dan MCA sekarang bukan macam dulu dia bersekutu dan dia tidak lagi nampak di bawah bayang AMNO dan Wika Siong lantang memperjuangkan apa yang dia fikir betul dan kemudian di dalam DAP keretakan yang lebih teruk daripada atau lebih kurang sama seperti yang berlaku dalam MCA dulu tim A tim B yang makin jelas dan kini dah lebih 16 tahun di mana selalu berlaku peralihan maka risiko besar yang ditanggung oleh DAP ialah berlaku kejutan pada pilihan raya di mana sokongan undi Cina ini akan bertumpu sebahagian bukan semua lebih kepada MCA dan juga berlaku boykot Cina. So ini saya jangka akan berlaku. Tetapi Apakah impak pada PRU? Okey, kita mula dengan PRK. Pada PRK, awak tahulah Barisan akan kerjasama dengan Pakatan. So bila mereka kerjasama pada PRK ini, berkempen bersama sebagai jentera perpaduan. Cina beralih kepada AMNO tidak akan ada beza sebab undi akhir adalah undi bersama jentera perpaduan maknanya jika amno dapat sokongan china ke atau awak letak calon eh, sama juga sama juga sebab akhirnya undi yang diperolehi oleh calon amno calon itu apabila menjadi adun dia akan menjadi adun kerajaan perpaduan so tak rasa pada prk tak rasa malah ini akan menyumbang kepada kemenangan besar amno pada prk air kuning tidak ada impak pada PRK. Ia akan menjamin kemenangan besar sebab UMNO bersama Pakatan Harapan. Tetapi pada PRU, apakah impaknya? Nah, pada PRU, rakyat akan memikir masa depan okay, kepimpinan negara pada masa itu. Kita perlu lihat UMNO bersama PH atau tidak. Saya jangka UMNO tetap bersama PH. So, pengundi Cina yang keluar, kalau calon UMNO, mereka mungkin tetap sokong calon itu. Tetapi belum tentu mereka ingin keluar mengundi jika calon PH. Jadi, di mana ada calon PH, saya jangka akan berlaku boykot Cina pada PRU 16 jika PRU tahun ini. Cuma berapa besar boykot itu? Jika boykot itu sehingga 50% sekalipun tidak ada impak sebab banyak kerusi PH ni majoriti dia terlalu besar tidak ada impak sebab PH dengan AMNO ni kalau berkempen bersama jentera perpaduan PH akan dapat kelebihan undi Melayu AMNO khususnya PKR dan AMNO akan dapat kelebihan undi Cina daripada PH dan undi Melayu daripada PKR. So secara keseluruhannya, asalkan boykot itu tak lebih dari 50%, boykot China tidak uh, ada impak malah barisan akan menunjukkan peningkatan pH kalau susut pun susut beberapa kerusi tapi secara keseluruhan dia amno barisan campur pH akan maintain atau naik sikit. Tetapi jika boikot China tu luar biasa mencecah 55%, 60%? Ha. Kita akan lihat situasi yang mengejutkan di mana UMNO atau Barisan Nasional PH akan jatuh teruk dan mungkin UMNO akan meningkat sedikit tetapi secara keseluruhan Barisan Campur PH akan jatuh kurang daripada atau uh, perikatan dan sebagainya So Bergantung kepada berapa ramai Cina yang boykot pada PRU Tetapi saya jangka benda ni Akan menyebabkan peralihan Undi Cina kepada Barisan Nasional pada tahap tertentu Sebab Keadaan dah kalih Sekarang DAP retak MCA bersekutu So itu pandangan saya lah. Ya. Yeah. So if DAP is worried about Chinese vote, then uh, kalau ada apa-apa langkah dalaman untuk buat ini ke buat itu, langkah itu perlu digugurkan segera. Okay. Ha, so jangan kata saya berat sebelah. Uh, ha, saya kalau beri nasihat, saya beri nasihat lah sekarang kepada DAP. Pandangan saya. Okay. Begitu juga dengan PKR. Jangan lupa. okay kita masuk sikit PKR sebelum saya hentikan. Jangan lupa dulu ada persengketaan untuk jawatan timbalan presiden. Ada persaingan sengit antara Rafizi Ramli dengan Azmin Ali. Rafizi kalah. Tapi itu telah menyebabkan keretakan sedikit sebanyak. Keretakan ini telah menjurus kepada satu vacuum bila Azmin telah bawa keluar beberapa MP. Dan pada PRU 15, kalau kita lihat prestasi PKR berbanding PRU 13, dia jatuh walaupun sokongan bukan Melayu maksima. Maknanya, mungkin langkah Sheraton atau langkah Azmin tu telah membawa sebahagian juga, sebahagian signifikan penyokong Melayu kepada Perikatan Nasional. Okay. So, ia telah melemahkan uh, PKR. Jangan sampai pada pemilihan ataupun perebutan jawatan timbalan presiden kali ini berlaku benda sama antara dua orang yang dikira rapat dengan Anwar contohnya contohnya uh, uh, Rafizi Ramli dan Saifuddin Nasution sebagai contoh menyebabkan berlaku satu keretakan yang melemahkan lagi PKR so don't play with keretakan sebab sekarang ni yang tengah retak ialah bukan hanya perikatan nasional iaitu bersatu dan pas tetapi DAP juga so masing-masing ada kelemahan sekarang tetapi keretakan DAP ni impak pada pilihan raya ni minima kalau PRK kalau PRU kita kena lihat berapa ramai yang boikot tetapi DAP juga boleh Tarik nafas lega sikit sebab kalau lihat belah sana, sana pun dah retak teruk. Perikatan dah retak teruk. Okay? So, itu cerita dia. Okay? Atau pandangan saya lah. Ya? Yeah? Up to you. Anyway, pandangan ni bukannya satu uh, benda yang confirm akan berlaku. Ya? Yeah? Politik ni... Yeah? awak tak tahukah kalau ada orang suka kacau eh, Regi ni macam ni macam ni, I don't care. You know, it's just a, a pandangan. You know? So itu sahaja dan kalau ada orang nak buat uh, sesi dialog ataupun perbincangan atau panggil saya nak you know, untuk pandangan di TV ke apa saya saya akan sahut. Uh, so I'm not uh, shock sendiri. Saya akan sahut mungkin ada pakar lain yang nak bincang secara rasional dan sebagainya. So kita boleh bertukar pendapat. So ini semua pandangan ya. Okay. So sehingga kita berjumpa di live seterusnya. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam kuasa ketiga.